Sige na. Ako. Tiyo, karakat kong to. Successful. Ini tenang kan cak begini. Terus? Ah, sorry. Ini tu sahur ke ha? Ini untuk nak tu arah tengah tiang tenda pelajar ni. Kita nak ready ke? Sahur ke? Kamu ready? Okay. Okay. Recording.
Ini babar. Tidak enak juga kan atau? Alam khasnya alam khas. Baharian lu beli emang kadi? Dekin jatuh lah. Tidak sanggup dari adik. Thank you.